Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya untuk tutorial yang ke-8, melengkapkan ERTH secara harian. Saya tunjuk satu subjek je lah. Contoh. Okey. Di mana kita akan masuk dalam folder ni. Double click. Yang belum ni saya buang. Okey. Yang ada tapak. Yang ada semua subjek. Dan yang kedua ialah yang edit. Jadi kita akan gunakan yang edit. Double click yang edit. Okey, saya akan buat contoh yang minggu 32. 23 hari bulan 8. Walaupun cuti, buat contoh. Saya buat contoh yang kedua lah. Bahasa Melayu darjah 3 lah. Untuk hari Ahad contoh. Okey, kita klik Ahad. Dia akan auto buka lah. Contohnya yang pertama ni untuk PJ. Saya nak buat contoh untuk yang kedua. Yang kedua ni untuk bahasa Melayu kan. Okey, untuk kedua ni. Okey, yang kedua bahasa Melayu bahasa darjah 3. Okey, yang atas ni boleh edit nak tukar ke apa ke, dia tak ada apa-apa kan. Kita klik pada bahagian kedua untuk tema tajuk. Klik bahagian kedua. Okey, dia ada tema. Contohnya untuk minggu yang ke-32 ni bahasa Melayu kita boleh lihat dalam DSKP temakan baru 32 iaitu 25 hingga 27 Ogos. Pertanian dan penternakan tema unit 20 inovasi dan penternakan. Jadi kita boleh masuk dalam ni, kita boleh cari yang tema bidang ni yang kedua iaitu tema 7, klik dan tajuk ataupun unit dia, unit kita klik, dia lambat lagi, tak habis baca lagi dah, dia kena habis baca barulah kita boleh klik. Okey, unit 20 inovasi dalam penternakan. Okey, jadi atas ni kita boleh masukkan tajuk, contohnya tajuk yang ada Kupang Smart Line. Jadi kita boleh masukkan ni. Tajuk. Saya copy je. Okay. Atas ni saya masukkan tajuk. Value only. Okay. Ataupun kalau kita nak masukkan tajuk. Type je tajuk. Double click. Okay. Kupang Smart Line. Tema pertanian dan peternakan. Unit 20 inovasi dalam peternakan. Okay, kemahiran. Contohnya kita nak gunakan dua kemahiran sahaja iaitu 1.1 dan 3.2. Okey. Jadi kita akan select lah di bahagian kemahiran. Yang pertama kemahiran 1 tak ada. SK lah. SK tak ada juga. Okey. Yang tak ada ni mungkin disebabkan bila kita masuk yang tajuk ni. Jadi kita buang dulu lah. Delete dulu. Okey. Bila kita delete dulu, kita boleh masukkan di bahagian last. Bila kita masukkan awal-awal, kita klik, tak ada. Bila kita tak masuk, kita buang, ada. Okey. Contohnya, kemahiran pertama dan kemahiran kedua iaitu 3.0. Okey. SK, kita klik. Untuk 1.1 dan kemahiran kedua iaitu, okay, kita boleh tengok sini lah. 3 point berapa kita nak? 3.2. Okay, yang ni kita ambil 3.2. Nulis perkataan. Okay, itu untuk SK. Kita scroll down, kita ambil SP pula. Okay, SP iaitu yang pertama 1.1.1. Kita boleh refer lah. Buka je. 1.1.3. dan 3.24. Okey, tukar. 1.1.3 dan 3.24. Okey, klik. Okey, dah ada SK2, SP2. Seterusnya, kita pergi bahagian objektif. Kita type ya. Nombor 1, murid dapat. Dapat mencatat.
Okey, ayat mengambil ayat lah. Contohnya, 10 ayat lengkap. Okey, yang kedua. Okey, objektif yang kedua ialah mentaksir soalan bertumpu. Contohnya, murid dapat membina. Membina 5 ayat tanya. Contoh lah. Ha, ni mencatat. Okay, ataupun yang ni kita buang murid. Murid dah ada atas. Terus kepada mencatat 10 ayat lengkap. Okey. Seterusnya, aktiviti. Kita boleh klik nombor 1. Contohnya, menonton video. Nombor 2. Soal jawab. Dan mencatat ataupun mengambil imlak. Mencatat ayat. 10 ayat tadi. Dan yang ketiga. Membuat rumusan lah. Flash membentangan. Okay, so aktiviti. Kalau nak tambah boleh. Contohnya ada nak tambah 4. Okay. Alternate, enter dan kita masukkan 4. Contohnya. Rumusan murid. Enter. Ha, dia akan tambah lah. Kalau kita nak yang keempat, yang kelima dan sebagainya. Seterusnya. Ha, okay. EMK kita boleh klik. Dan dia adalah. EMK contohnya. Ke keusahawanan. Nilai murni. Saya berdikari, berjimat-jimat. ABM, kita ada video, LCD projector, kebat. Okay, kebat ialah merumus dan meringkas, mentaksir. Dan PAK.1 ni kita buat contohnya. Saya buat hot seat. Okay. Seterusnya, penilaian ni secara bertulis kita boleh tengok kepada latihan bertulis lah. Di mana murid mengambil, membuat imlak. Okey, mencatat tulisan, sesi soal jawab dan perhatian ni melalui tak ada. Okey, yang lain, okey, lepas PDPC berlakulah. Okey, tu contoh kita nak buat yang bahasa Melayu. Selepas kita masukkan tema, unit, kemahiran 1, 2, kemudian SK dan SP. Last kita boleh masukkan tajuk atas. Okay, kalau kita masuk awal-awal, yang bawah ni tak keluar. Eh. Yang ni untuk masukkan last. Contohnya tadi tajuk Kupang Smart Line. Copy. Boleh tak? Boleh tulis. Okay. Saya nak copy. Paste, paste special value only. Back. Paste. Okay. Kupang Smart Line. Yang lain tak apalah. Dia ada warna merah. Okay. Yang atas pun sama. Ni untuk PJ. Yang saya buat ni untuk bahasa Melayu. Okay. Selesai untuk hari Ahad. Hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis pun samalah. Cara dia. Okay. Selesai untuk tutorial yang ke-8. Melengkapkan IRT secara harian. Kita jumpa dalam episod yang terakhir iaitu print ERTH untuk penghantaran bijak, tema dan sebagainya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.